Ya, betul Syu. Pada hujung minggu ini akan diadakan Karnival Rahmah. Saya sedang pegang plug dia. Hashtag Karnival Rahmah 2009. Saya akan hadir. InsyaAllah saya akan jika berkelapangan, saya akan hadir ke Putrajaya untuk menyaksikan sendiri dan juga merasai sendiri Karnival Rahmah 2019. Jadi di studio kita bawakan khas kepada anda untuk bercerita tentang lebih lanjut dan juga tentang lebih spesifik tentang Karnival Rahmah 2019 ini dan bagaimana Karnival Rahmah ini mampu menyatupadukan rakyat yang berbilang bangsa di Malaysia. Jadi di studio kita berada dengan kita sekarang ialah Tuan Haji Muhammad Ajib Ismail, iaitu pengarah Jawi sendiri. Terima kasih kerana sudi datang ke Selamat Pagi Malaysia, Tuan Haji. Ya, jadi Tuan Haji, Karnival Rahmah akan dilangsungkan pada hujung minggu ini, bermula pada 26 September. Kita mulakan dengan Forum Perdana Ehwal Islam. Betul. Seterusnya 27, 28, 29 kita akan tiga hari berkampung di Dataran Putrajaya untuk meraihkan dan juga menyambut Karnival Rahmah 2019 sebagai permulaan. Tuan Haji, seperti biasalah, kita nak tahulah, penonton-penonton Selamat Pagi Malaysia nak tahu Karnival Rahmah 2019 ini apa sebenarnya. Okey, terima kasih kepada Wan. Penonton yang dikasihi sekalian, kita menjemput kepada semua untuk hadir dalam Karnival Rahmah 2019 yang dianjurkan oleh Jabatan Perdana Menteri Haluan Islam di bawah kelolaan Cakim dan juga Jawi. Dan insyaAllah Karnival ini akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri pada petang Jumaat pukul 3 petang. Jadi Wan, bila sebut tentang Karnival Rahmah, ini adalah satu mesej bahawa Islam ini adalah agama yang boleh menyantuni semua pihak. Nak ceritakan bahawa Islam ini bukan hanya eksklusif kepada kita dalam konteks program-program dan aktiviti di mana saya selaku pengarah Jawi dan juga mengerusi jawatankuasa pelaksana ingin menjemput semua lapisan masyarakat Islam dan bukan Islam untuk hadir kerana pelbagai program dan aktiviti ini mencakupi semua pihak, pelbagai lapisan masyarakat Islam dan bukan Islam. Itulah dia. Karnival Rahmah ini boleh dikatakan sebagai program mega yang dianjurkan oleh Jawi sendiri. Tuan Haji, bagaimana Tuan Haji melihat program apabila kita anjurkan program Rahmah ini? Ia adalah satu program yang kita katakan sebagai satu medium penyatuan ummah untuk negara kita yang terutamanya negara yang berbilang kaum ini, Tuan Haji. Ya, bila sebut tentang Karnival Rahmah ini, kita gunakan satu mesej, iaitu kita bersatu dalam kepelbagaian dan kita bersatu dalam keharmonian. Sebab itu bila sebut tentang rahmah itu sendiri, R-A-H-M-A-H, ada dia punya maksud-maksud yang tersendiri. R ini bermaksud ramah, A itu bermaksud aman, H itu bermaksud harmoni, M itu bermaksud mesra, A itu bermaksud alami dan juga H itu bermaksud hormat. Sebab itu lebut kena rahmah ini kita ingin menarik bahawa jabatan dan agensi di bawah Yang Berhormat Menteri dan juga segala perkhidmatan penyampaian perkhidmatan ini akan bersifat ramah, aman, mesra, harmoni, alami dan juga hormat dalam konteks menggambarkan bahawa kita ini akan bersama-sama dengan masyarakat. Tak kira sama ada berlatar belakang apa pun, kita bersama-sama untuk menyatupadukan masyarakat. Sebab tu, jadi Wan, bila kita sebut tentang program, bila mencakupi kanak-kanak, dia ada karnival kanak-kanak. Bila mencakupi tentang belia, kita ada konvoi motosikal berkuasa tinggi, ada lebih kurang hampir 1,000 orang dan juga 4x4. Bila sebut tentang minat anak muda, kita ada karnival sukan yang menggabungkan Islam dan bukan Islam. Walaupun yang mengendalikan ialah masjid wilayah, tetapi kita syaratkan kepada masjid untuk menarik penduduk di sekitaran masjid yang bukan Islam. Dan yang menarik, kita ada halal fun run. Lebih kurang 2,500 lah pun mendaftar. 20% adalah bukan Islam. Kita ada Eko Alami Ride. Mana cycling. Siapa yang minat cycling sudah ada 1,800 mendaftar. Ini cerita tentang green event juga. Kita jadikan karnival kita ini menepati green event, maknanya program yang bersifat hijau, iaitu gunakan bahan-bahan biodegradasi. Jadi kita lihat pengisian-pengisiannya memang bukannya ia berfokuskan kepada Islam. Islam saja, betul. Jadi Tuan Haji, dalam era kita sekarang kan teknologi media sosial tanpa batasan, kita sudah mula untuk menyuntik rasa-rasa maaf saya kata kalau saya katakan rasa benci kepada agama lain bagaimana. Jadi apabila kita lakukan dan Jawi melakukan Karnival Rahmah dan juga program-program yang dianjurkan oleh Jawi sendiri, bagaimana Tuan Haji melihat kita sebenarnya melalui penganjuran begini kita dapat melembutkan dan juga memberi penerangan sebenar tentang Islam ini tidak sekejam apa yang mereka sampaikan melalui media sosial.
Sebab itulah Wan, bila kita sebut tentang Kanwar Rahmah ini, Yang Berhormat Menteri di Jabatan Menteri Dato' Seri Dr. Mujahid bin Yusof menekankan bahawa karnival ini adalah terbuka, open for all. Dan kita selaku jawatan kuasa pelaksana, walaupun Jawi selaku jawatan kuasa pelaksana, bila sebut tentang Jawi, seolah terfokus bahawa khusus untuk orang Islam. Tidak. Sebab kita sekarang lihat bahawa masjid kita juga terbuka kepada orang bukan Islam. Kita ada masjid pelancongan di tengah bandar KL. Kita ada masjid Jami' Sultan Abdul Samad yang menjadi masjid pelancongan, di mana ribuan orang bukan Islam hadir. Dan kita ada masjid wilayah persekutuan yang kita buka kepada semua, dan kita mempunyai sukarelawan-sukarelawan yang mengajak rakan-rakan bukan Islam untuk memahami apa itu masjid, apa itu kehidupan dalam suasana yang harmoni, walaupun kita datang daripada pelbagai bangsa dan juga kaum. Sebab itulah dalam konteks Kanwar Rahmah ini, kita lihat maksudnya dia banyak program-program yang boleh kita mendekatkan dengan masyarakat. Antara yang kita boleh datang secara beramai-ramai tanpa melihat kepada kaum ataupun tak melihat latar belakang ialah datanglah ke Jamuan Rahmah. Jamuan Rahmah. Jamuan Rahmah. Ha? Kita ada makan percuma 2 jam setengah, pukul 5 sampai 7 setengah. Kita ada KFC Sugaban, kita ada KFC, kita ada Pizza dan juga Ayam. Kita ada restoran Ali Maju yang pelbagai makanan dia. Kita ada restoran Mamat Chan, berbagai makanan berteraskan orang Chinese. Dan kita ada mie serta roti daripada Gadin. Kita ada pelbagai buah-buahan. Jadi Wan pun boleh datang. Maksudnya datanglah. Dan ketika Jamuan Rahmah, kita ada bawa 10 ekor lah tarian singa, lion dance, 10 ekor. Maknanya akan mainkan seruh, dan kita ada pertunjukan mass changing. Seorang anak cucu kepada Dato' Mamat Chan akan menunjukkan lebih kurang 15 minit bagaimana anak ini boleh menukar wajah dia dalam tempoh yang singkat. Dan anak ini telah berjaya ke peringkat antarabangsa menjadi juhan. Kita bawa ini, maknanya berlatar belakangkan kebudayaan Cina. Dan kita juga ada pertandingan martial art. Ada silam bam, ada wushu. Silam bam daripada India, betul? Ya, betul. Wushu daripada Chinese. China. Dan silat daripada kita. Inilah dia maksudnya kepelbagaian dalam program Kanwar Rahmah. Dan yang paling menarik, kalau kita mungkin menasib baik, kita akan bawa balik Y Suku. Itu trend sekarang tu. Wan, Y Suku. Semua orang kalau pergi mana-mana event, dia akan tunggu cabutan bertuah tu sampai nombor terakhir dipanggil. Sama ada dapat Y Suku ataupun tidak. Jadi setuju. Tuan Haji lah, Kanwar Rahmah ni mesti ada individu-individu yang akan datang untuk memeriahkan lagi Kanwar Rahmah. Individu-individu penting, contohnya perasmi. Siapa perasminya dan siapa antara artis-artis dan siapa selebriti yang akan hadir dalam Kanwar Rahmah. Perasmi ialah Yang Berhormat Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri pada pukul 3 petang hari Jumaat. Dan Halal Fun Run, kita ada Datuk Siti Nurhaliza. Siapa yang berminat untuk berjalan membawa bilun halal 5 km ataupun 10 km, datanglah. Kita akan bagi t-shirt punya, tapi kena bayaran sedikit lah. Nak bagi t-shirt dan juga medal. Dan ada 100 cabutan bertuah. 100 cabutan bertuah termasuklah motosikal elektrik dan juga TV 60 inci dan juga sebagainya. Dan Eko Alami Ride, kita ada artis kita juga. Maknanya akan bersama-sama dengan kita. Dan juga kita ada konsep Rahmah. Kita ada abang kita Ramli Sharif, kita ada saudara kita David Amugam. David Amugam juga akan kita jemput. Kita ada Fahrul Unik, kita ada Aisyah dan juga kita ada pemisi Esamat Said di majlis penutupan Kanwar Rahmah. Maknanya pelbagai program ini mencakupi daripada kanak-kanak. Saya sebut tadi, karnival kanak-kanak sepanjang 3 hari 2 malam. Daripada kalangan anak muda, kita ada karnival sukan, kita ada bola sepak, memanah, kita ada bola tampar dan juga sebagainya. Dan untuk siapa yang berminat dengan ilmu, kita ada konvensyen Murabi Ummah, kita ada konvensyen Sukarelawan dan ada seminar tahfiz. Bagi yang minat makan-makan, saya sebut tadi lah, petang Sabtu datanglah. Free ada, makan. Ada KFC, Mamat Chan, Sugar Bun dan sebagainya. Cuma pada saya pembukaannya menarik. 26 September itu akan dilakukan Forum Perdana Ehwal Islam. Jadi Forum Perdana Ehwal Islam akan disentuh topik apa? Maknanya Forum Perdana Ehwal Islam akan menyentuh 2 topik yang cukup menarik. Yang pertama ialah wasiat agung. Al-Quran itu sendiri, bagaimana Al-Quran ini sebenarnya adalah menjadi satu, kata orang tu, mesej kepada masyarakat. Islam juga melihat bahawa kita perlu bersatu padu. Yang kedua ialah bagai aur dengan tebing. Maknanya Forum Perdana Islam ini kita akan membawakan 2 panel yang secara langsung, Profesor Datuk Dr. Prof. Mohaya, dan yang kedua ialah Imam Muda Ashraf.
Moderatornya ialah Ustaz Zakaria bin Osman. Manakala tajuk yang kedua bagai aur dengan tebing ialah kita akan bawakan Datuk Dr. Zaharuddin, Datuk Dr. Muhammad Izzah Sharif dan juga Dr. Zaharuddin. Moderatornya ialah Ustaz Hariri. Malam tu siaran saya langsung. Kita nak tunjukkan bahawa Dataran Putrajaya boleh dikunjungi oleh ribuan pengunjung, Wan. Jadi apa kata-kata akhir Tuan Haji untuk mengajak ke semua penonton-penonton Selamat Pagi Malaysia untuk hadir ke Karnival Rahmah 2019 ini? Saya selaku fungsi jawatankuasa pelaksana mewakili Jabatan Menteri Hal Ehwal Islam dan juga JAKIM menjemput Wan dan juga semua penonton pada hari ini datanglah ke Karnival Rahmah 2019 walaupun mungkin suasana jerebu belum belum kembali pulih tetapi insya-Allah kita telah mengadakan solat hajat dan juga solat sunat istisqa dan dia punya IP-nya menurun datanglah ya. Dan insya-Allah pelbagai program dan aktiviti akan kita berikan. Dan jangan lupa kalau kita bernasib baik, kita akan bawa balik Y-Suku dan juga package umrah ataupun smartphone ataupun sebagainya. Mudah saja. Kita akan dapat Y-Suku itu mudah saja. Datang saja ke kita punya boot, chop saja, R-A-H-M-A-H-K-R, masuk dalam kotak. Tengok nasib. Saya akan cabut. Saya suka perkataan tengok nasib. Itulah biasanya kalau kita pergi event mesti nak tengok nasib. Tapi Tuan Haji, biasalah Putrajaya kan bila kita cerita pasal karnival-karnival dan juga event-event yang dijalankan Putrajaya, pasti orang akan terfikir macam mana aku nak parking? Nak parking kat mana? Parking memang luas. Antara parking yang kita sediakan ialah di sebelah Palace of Justice, di belakang Palace of Justice dan juga di sebelah Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin dan di tempat-tempat yang sesuai. Asal jangan menghalang jalan sahaja. InsyaAllah kita mempunyai 250 sukarelawan. Kita ada pegawai daripada RELA, daripada Penguatkuasa Jawi, daripada PPJ dan juga polis yang akan membantu kita. InsyaAllah petugas sahaja hampir 1,000 orang. Terima kasih Tuan Haji kerana berkongsi kepada kita tentang kemeriahan yang akan berlangsung pada Karnival Rahmah 2019. Terima kasih sekali lagi Tuan Haji Muhammad Haji Ismail, Pengarah Jawi, berkongsi tentang kemeriahan Karnival Rahmah 2019. InsyaAllah saya akan hadir ke sana. Terima kasih, Wan. Okey. Yeah.